Ini ialah amaran untuk bandar Metropolis. Menyelamatkan planet hanya dengan kuasa lidah. Dialah Cicak Man. Cicak Man! Lidahnya yang panjang mampu menjerat penjenayah. Ikuti Adiura ini dalam misi untuk melindungi kota Metropolis. Wira nombor satu saya. Wira kita semua. Cicak Man. Setiap Isnin dan Selasa 6.30 petang. Di Jago Kartun TV 9.